சொல்ல விஷயத்தை திருப்பான் இத்தகைய நண்பர்களே கூடித்தக்கந்த எல்லா தலைமுறை எந்த அபிமானிகளையும் சங்கனாக சங்கப்படலாய் அவருடைய பகவத்தை மூலம் கேட்டன பக்திக்கு வேண்டி
Aduh. Awak guna tiada. Enanda. Umur kami ni mungkin tak, perasaan kita, baru lama je, banding itu terlalu. Syarikat lagi, biar kerja. Malik kila, teri kila, perasaan, perasaan kita, perusahaan kita, waktu orang suasana itu mana? Waktu orang ini suasana itu mana? Ini tinggi hari itu. Ini tinggi, orang zaman ini tinggi hari itu. Amal si tinggi, jangan lihat kami beri cerita. Ini tinggi hari itu, orang zaman ini tinggi hari itu. Jangan dia buat jadi tuhan ini dah. Aha. Awak nak? Kenapa?
Kalian, kalian,